Jangan biarkan batuk berkahak anak menjadi masalah yang besar. Tahu tak betapa bahayanya mengabaikan batuk berkahak pada bayi di bawah umur 5 tahun dan ke bawah boleh membawa kepada beberapa kesan buruk yang sangat serius. Tahukah anda, kesan yang pertama, batuk kahak boleh menyebabkan jangkitan kuman pada paru-paru. Kahak yang tidak dikeluarkan boleh menjadi tempat pembiakan bakteria, menyebabkan radang paru-paru yang boleh mengancam nyawa bayi anda. Yang kedua ialah bronkitis kronik, mana saluran pernafasan menjadi radang dan menghasilkan lebih banyak lendir. Ini boleh menyebabkan masalah pernafasan yang berpanjangan. Jangan biarkan batuk berkahak mengganggu si kecil anda lagi. Dapatkan sekarang minyak herba asmak yang mengandungi 100% bahan natural, boleh dipakai daripada umur 1 hari lahir sampai dewasa. Cepat-cepat tekan beg kuning kita sekarang.